Lebih RM130,000 berjaya dikutip berusi sumbangan Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi bagi membantu mangsa dan penduduk terjejas akibat letupan di Beirut. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ahmad Marzuk Syahari berkata sumbangan itu juga akan digunakan bagi membaik pulih masjid yang terjejas. Sumbangan daripada kutipan daripada Jawi ini saya dipahamkan dicadangkan untuk pembinaan masjid yang juga terkesan dan terlibat dengan kemusnahan sewaktu letupan yang besar itu. Jadi sumbangan ini akan diuruskan oleh sekretariat untuk disampaikan terus kepada pihak yang berada di Lebanon. Beliau berkata demikian pada majlis penyerahan mock check sumbangan Aid for Lebanon masjid-masjid seluruh wilayah persekutuan kepada badan bukan kerajaan NGO Aid for Lebanon. Dan hari ini juga kita dapat sumbangan daripada Jawi melalui kutipan yang dibuat di masjid-masjid di bawah kelolaan Jawi, dan alhamdulillah sumbangan ini kita akan sampaikan terus kepada saudara kita di sana untuk ubat-ubatan, untuk bekalan makanan, dan hari ini juga mereka memerlukan persiapan untuk pakaian musim sejuk. Sebelum ini, lebih RM600,000 berjaya dikumpulkan NGO tersebut bagi membantu mangsa letupan di Lebanon.